Dalam kitab Yahudi, dalam kitab Nasrani, Taurat, Zabur dan Injil dinyatakan kepada mereka yaitu tanda-tanda kenabian, tanda-tanda nabi akhir zaman yang mana nabi ini akan solat dua kiblat. Dinyatakan kepada mereka tetapi mereka menyembunyikan ilmu itu. Bahkan mereka memperolok-olokkan Allahu Akbar. Perangai orang Yahudi ni Masya Allah. Muslimat yang dirahmati oleh Allah kalau kita baca sakit hati kita. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني فقه قولي ربي زدنا علما ورزقنا فحما اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفق ومن قلب لا يخشق ومن نفس لا تشبع ومن عمل لا يرفع ومن دعوة لا يستجاب لها يا الله يا تهان كمين جوك الله كمين علمه ينتدى يا الله Jauhkanlah kami daripada hati yang tidak pernah khusyuk ya Allah. Jauhkanlah kami daripada nafsu yang tidak pernah kenyang ya Allah. Jauhkanlah kami daripada amalan yang tidak diterimamu ya Allah. Jauhkanlah kami daripada doa yang tidak dimakbulkan ya Allah. Jauhkanlah kami daripada hati yang tidak ikhlas ya Allah. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. <tuh> اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم يستسقى الغمام بوجه الكريم على آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد كل معلوم لك الحمد لله مسلمات من رحمته الله مسلمين ين رحمته إلى الله ما شاء الله تبارك الله Uh, saya mohon uh, banyak kemaafan seandainya apa yang kita bakal uh, belajar nanti apa yang bakal kita dengar apa yang bakal kita bincang dan tazkirah nanti uh, jika ada-ada yang uh, terkait uh, menyentap hati kita masing-masing masya-Allah muslimat uh, sebenarnya Allah Taala masih kasih kita iman kita masih ada tu yang kita patut rasa sentap kadang-kadang masya-Allah Ha, sebenarnya saya tazkirah ini untuk diri saya juga Seolah-olah saya melihat cermin Saya tak nak di argue di hadapan Allah Kamu bercakap dengan orang, kamu suruh orang, kamu tak buat Tapi orang kamu suruh buat Maka itu dah di antara amaran kepada para pendakwah Jadi saya guna istilah saya sedang berlatih dengan diri saya Ha, Masya Allah, Tabarakallah Ini ha, tengah bercakap ni, cuma sahabat-sahabat yang lain ni Menumpang dengar sahaja Allahu Akbar Jadi, Masya Allah, Tabarakallah Buku yang saya guna ni ha, Memang saya hari tu saya, saya ada jual Saya simpan khas Bila dipanggil oleh Kak Salwa Maka buku ni lah kita akan pakai Sampai habis Insya Allah Kata Kak Salwa, jangan bagi tebal-tebal Mesti mak boring Nah, hmm, sampai bila nak habis ni? Jadi bagi buku nipis-nipis, mesti mak dah habis dia rasa, "Wow, dah habis dah satu buku." Masya-Allah Alhamdulillah. Ha, jadi keadaan tersebut maka saya ambil inisiatif dengan buku kecil ini adalah karangan dan juga hasil sumbangan uh, fikiran daripada pelajar-pelajar Ma'had Tarbiyah Islamiah Derang yang dibimbing oleh Ustaz Zamri Hashim iaitu pengetua ataupun kita kata muda, mudir kepada madrasah Ma'had Darut Taujih yang ada di Penaga uh, itu pun asal daripada murid Ma'had Tarbiyah Islamiah Derang buka lagi satu pondok lain dan merupakan adik ipar kepada saya juga. Masya-Allah tabarakallah. Moga Allah Taala memelihara mereka dan mengganjarkan segala pahala yang baik dialirkan kepada mereka. Masya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Insya-Allah musibah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita muka surat yang kelima. Aa, yang tak buku, yang tak ada buku tu insyaAllah saya akan bawa nanti Sekarang boleh buka dulu buka buku, buku nota masing-masing lah kan InsyaAllah kita catik poin-poin penting Yang moga-moga Allah Ta'ala mudahkan kefahaman eh, kepada kita insyaAllah okay. Muka surat yang kelima bertajuk iaitu tajuk yang kedua Segalanya milik Allah Apa yang dimaksudkan dengan segalanya milik milik Allah muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya ayat al-Quran ini yang kita baca ni juzuk yang kedua betul tak? Saya qulu sufaha. Orang dulu-dulu masya-Allah muslimat yang dirahmati oleh Allah Mak-mak kita dulu, dia tak pakai juzuk pertama, juzuk kedua, dia tak pakai yang tu. Dia kata, kamu baca dekat mana? Alif Lam. I tahulah tujuh bersama. Kamu dekat mana dah? Saya qul. Ha, kan. Kak mana dah tilka? Dekat mana dah lantana? Ha, kan. Jadi ayat-ayat tersebut mewakili juzuk-juzuk sebenarnya. Hebat lagi mak ayah kita. Kita senang juzuk satu, juzuk kedua. Tak tahu juzuk ketiga ila akhir. Tak tahu pun apa permulaan juzuk tu Sedangkan mak ayah kita Dulu-dulu dia tak sebut pun juzuk Tapi dia sebut ayat permulaan-permulaan ayat Masya Allah, Tabarakallah Rindu momen-momen dulu Boleh kita ulang balik ya. Juzuk pertama tu apa? Juzuk kedua tu apa? Supaya kita faham Insya Allah Jadi Ada pengkisahan daripada ayat ataupun juzuk yang kedua ni bermula dengan ayat saya qulus sufaha. Jadi muslimat kita sama-sama boleh tengok siapa yang tak ada buku buka himpun tengok dekat himpun ha, apa yang kita akan bincangkan nanti insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Qulus minan Uminan ma wallahum ANG QIBALATIHUMILLATI KANU ALAIHA QUL LILLAHIL MASYRIQ WAL MAGRIB YAHDI MAN YASHAU ILAS SIRATAL MUSTAQIM ORANG-ORANG BODOH YANG KURANG AKAL PERTIMBANGANNYA AKAN BERKATA apa sebabnya yang menjadikan orang-orang Islam berpaling daripada kiblat yang mereka mengadapnya selama ini? Katakanlah wahai Muhammad, timur dan barat adalah kepunyaan Allah. Dia memberikan petunjuk kepada mereka yang dikehendaki ke jalan yang lurus. Kita tengok muslimat kisah di sebalik ayat ni. Boleh jadi juga dia asbabun nuzul. Macam kisah Sayyidina Osman yang kita baca yang lepas, dia bukan asbabun nuzul. Cuma sahaja baca kisah di sebalik ayat tu sahaja. Yang ni barangkali ada kaitannya dengan asbabun nuzul, barangkali ada kisah juga di sebalik ayat tersebut. Okey. Ayat ini muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala ditujukan kepada orang-orang Yahudi, orang musyrikin dan orang munafik. Kerana apa ayat ini ditujukan kepada mereka muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala? Kerana ia merupakan jawapan Allah kepada mereka yang memperolokkan perubahan kiblat orang Islam daripada Baitul Maqdis kepada Kaabah musimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelum turun ayat ini, masya Allah tabarakallah, umat Islam ketika itu mereka semua berkeblatkan Masjidil Aqsa. Kerana apa musimat bukan ikut orang Yahudi, tetapi mengikut bagaimana para Nabi terdahulu itu adalah simbol penyatuan para nabi terdahulu simbol perpaduan dengan nabi-nabi yang terdahulu dan itu adalah simbol kesatuan dan kebersamaan dengan agama tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah lama dibawa oleh para nabi terdahulu dengan syariat masing-masing maka pada saat itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadapkan keadaan ke dalam dalam kita kata Kaabah ya empat petak empat segi kan. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gemar ha? gemar mengarahkan tubuh baginda ke arah pintu masuk ke Kaabah tersebut. Sebab pintu masuk ke Kaabah hala satu kerana Kaabah itu sendiri Rasulullah hati terdetik suka kepada diarahkan kepada kiblahnya kepada Kaabah dan yang kedua daripada situ terus kepada Masjidil Aqsa arah kepada Masjidil Aqsa jadi Rasulullah gemar duduk di tempat yang yang sama maka pada saatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala merupakan khatamul anbiya nabi terakhir Rasulullah tidak akan meng, uh, tidak akan melakukan apa-apa uh, kita kata sama ada perbuatan, perkataan ataupun pengakuan kalau tanpa wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab kata-kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini semuanya berpandukan wahyu. Rasulullah tidak akan berbicara dengan bicara dirinya sendiri. Itu sebab al-Quran dan hadis sangat matching. Sebabnya di situ hadis menerangkan apa yang ada daripada Al-Quran. Masya Allah, tabarokallah. Ha, kita melihat banyak ha, banyak contoh-contoh yang boleh kita ambilkan sebagai misalan kepada kita. Mengapa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sangat benar, sangat jujur dan tidak boleh kita katakan Rasulullah itu sebagaimana orang musyrikin kata, sebagaimana orang Yahudi mengatakan Rasulullah itu adalah seorang yang mereka yasakan Al-Quran. Sebagaimana mereka memutar belik uh, Taurat, Zabur dan Injil. Sebab apa kata-kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, wamayantiqo illa wa ma yantiqu an al-hawa illa wahyu rasulullah tidak akan bercakap hanya mengikut hawa kehendak rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa wahyu juha kecuali apa yang diwahyukan kepadanya jadi muslimat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa taala peristiwa kiblah ni pertukaran arah kiblah ini masyaallah melalui kontroversi yang yang cukup panjang Sebelum itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengarahkan ketika mana solat mengarahkan tubuh baginda dan juga para sahabat semuanya mengarahkan kepada kepada Baitul Maqdis selama 16 bulan iaitu setahun lebih. Setahun lebih. Ada riwayat mengatakan 16 bulan, ada riwayat yang mengatakan 17 bulan. Masya-Allah tabarakallah. Pada ketika itu juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam solat Zuhur, Asar, Maghrib, Aisyah, Subuh semuanya dua rakaat. Belum ada penambahan. Sehinggalah Rasulullah berhijrah ke Madinah barulah dicariatkan. ada pertambahan. Itu sebabnya kalau kita melihat adanya tahiyat awal Kan betul adanya tahiyat awal menandakan tahiyat awal itu sebenarnya pada dua rakaat yang telah disyariatkan sebelum ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semayang zuhur pun dua, asar pun dua, subuh memang telah ada dua. Aisyah pun dua, maghrib pun dua. Masya-Allah. Tapi setelah mana berlaku penghijrahan, maka Allah Subhanahu Wa Taala mensyariatkan pula ditambah. Yang dua tu tetap ada dua, tapi ditambah lagi dua. Ha, pada pada waktu maghrib tambah satu, pada waktu anshar tambah dua, pada waktu asar pun tambah dua. Waktu subuh ha, memang dua. Tu pun, Masya Allah tabarakallah, muslimat yang dirahmati oleh Allah dua tu macam dua ratus rokaan Ha. Bukan senang orang nak bangun waktu subuh kan? Tapi kena ingat sifat-sifat orang yang malas bangun waktu subuh dengan waktu anshar adalah orang munafik orang munafik solat yang paling mereka malas adalah waktu ashar dan waktu subuh. Sebab turun ayat tu dalam surah al-maun tu. Allahu akbar sebab mereka ni Allahu akbar bila waktu Aisyah masuk waktu Aisyah, waktu yang gelap mereka menyangka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak nampak mereka. Tujuan mereka uh, apa nak solat ini adalah yuraun supaya mereka ini dinampak riak tu. Ah uh, maksudnya dinampakkan perbuatan solat mereka mereka ada kepentingan tersendiri orang munafik ni dalamnya kafir luarnya Islam itu bimbang wal well, ayyuz barangkali kita tak ada sifat kita tak ada sebagaimana seperti mana orang munafik tapi takut sifat-sifat mereka sebagaimana kita telah mengikuti langkah mereka idza haddatha kadhaba wa idza utmina khana wa idza wa'ada akhlafa bila bercakap, asalkan bercakap menipu je kerja dia. Asalkan menipu masa tengah bercakap. Ha itu bahaya. Ha jangan sampai digelar kadzabah. Kadzabah tu percakapan kita menipu. Apa yang kita tuturkan menipu. Kalau sebut kadzabah seluruh bukan percakapan, langkah kita pun menipu, sifat tubuh badan kita pun menipu dan menjadi orang-orang yang terkedepan dalam soal menipu. Ha sampai disebut contoh anti kadzabah kamu ni memang penipu. Kalau cakap tipu saja tak apa lagi. Ni penipu ni bahaya. Ha, sebab apa bila kita dikenali sebagai penipu. Macam mana seorang seorang lelaki pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disebut sebagai nabi palsu muncul masa zaman Nabi Muhammad lagi. Masya-Allah disebut sebagai Musailamatul Kadzab. iaitu seorang lelaki yang dikenali dengan tipuannya dia seorang yang berpengaruh dia seorang yang pandai cakap dia seorang yang pandai menulis puisi maka dia menggunakan ha, kaedah-kaedah Al-Quran ayat-ayat Al-Quran tetapi dipesongkan dengan ayat-ayatnya tersendiri sehingga kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggelarnya sebagai Musailamatul Kadzab yaitu Musailamah yang sangat-sangat penipu Allahu Akbar Musimat yang dirahmati oleh Allah dan ia adalah nabi palsu pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia cukup jealous kalau tengok Rasulullah buat satu-satu benda something kemudian meng ada hasilnya. Ada satu kisah, saya lari tajuk sikit nah supaya kita faham. Ada satu kisah di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diminta oleh penduduk diminta oleh penduduk satu kampung tu untuk Rasulullah pergi ke satu perigi Dalam perigi itu kosong Tak boleh digunakan, tak ada air Dan satu kampung itu kemarau Maka Rasulullah pun pergi ludah ke dalam perigi tersebut Akhirnya air keluar membuat buah Sehingga dibanggakan oleh penduduk kampung Maka pada ketika itu Saat Musaylamatul Qazzab mendengar berita tersebut Orang ya, dipanggil pula ah ha, Ada satu kampung di sebelah Musailamatul Qasab panggil pula Dah kata kamu tu Nabi kan Maka dipanggil lah Dia pun pergi meludah Masya Allah, tabarakallah keluar air Tapi airnya busuk seperti mana air kencing keldan Musimat yang dirahmati oleh Allah Allah Ta'ala menghinakan dia Tu pun dia tak serik lagi Ada seorang kanak-kanak didatangkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rambut kanak-kanak ni Masya Allah rambut yang kerinting Kalah Maggie Kerinting sangat. Kemudian Rasulullah menyapu rambut kanak-kanak tersebut. Masya Allah, tabarakallah, tak perlu pergi spa, tak perlu guna teknik rebonding dan sebagainya. Lurus, Masya Allah. Cantik rambut kanak-kanak tersebut. Musailah Matul Qazab, dia nak tiru benda yang sama. Dia pun pergilah sapu seorang kepala kanak-kanak. Maka saat dia sapu, ber, apa? Luruhlah semua rambut yang ada kepada kanak-kanak tersebut dan difahamkan keturunan kanak-kanak tersebut sampai hari ini tak ada seorang yang tumbuh rambut, semuanya botak. Ini hasil angkara tangan Musailamah Al-Kazab. Allahu Akbar. Yang muncul mengaku menjadi nabi semenjak zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehinggalah zaman kita Disebut dalam hadis ada 30 orang yang akan mengaku ha, Dan ada lagi dalam hadis yang lain disebut sebagai dajjal-dajjal Mereka ni akan datang dan mengaku Dalam bentuk apa? Dalam bentuk mimpi dan sebagainya Menceritakan tentang apa yang mereka dapat dalam mimpi Mereka pun tak sedar mereka ditipu oleh syaitan Sesungguhnya ada pengikut Dan pengikutnya bukan biasa-biasa, bukan kaleng-kaleng pengikut-pengikut yang sesat-sesat macam ni bukan orang biasa. Kadang-kadang para intelektual tapi bukan intelektual Islam. Para intelektual ataupun para kita kata arkitek, doktor dan sebagainya namun mereka jahil dalam agama. Lalu mudahlah mereka terpesong dan mengikut ajaran-ajaran yang begini. Masya-Allah, tabarakallah muslimat yang dirahmati oleh Allah. Begitu juga kalau kita kata zaman Rasulullah tak ada siapa-siapa yang nak ni, tak ada. Zaman Rasulullah adalah zaman yang paling mahal. Zaman di mana umat Islam akan diuji sebetul-betul dengan keimanan dan juga fizikal mereka. Zaman kita ni, Masya Allah, Tabarakallah, kita hanya diuji dengan nafsu. Hmm? Tu pun kalah, hari-hari kalah. Tak pernah kata menang, betul tak? Susah, bukan senang nak lawan nafsu ni. Dia duduk dekat dengan kita. Tak, tak suka memang dia duduk ada dah. Ah ha, masya-Allah tabarakallah tapi kita ingat mahalnya pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam demi memudahkan pada zaman kita. Nak ikut tak ikut tu Allahu akbar kita serah kepada Allah dengan kekuatan yang ada kepada kita semuanya didayakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada zaman Rasulullah sallallahu para Yahudi, para munafik, para musyrik ni waktu Rasulullah menghadap ke arah kiblat mereka mempersendakan kata ah ha, contohlah kata ikut Nabi Ibrahim tapi kenapa kiblatnya Mak Baitul Maqdis kalau pengikut Nabi Ibrahim mesti lah kiblatnya Kaabah ha, itu yang sering didendangkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masyaallah tabarakallah kasihan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadapi cercaan penghinaan sindiran Ha, yang sebut sakrastik lah. Apa-apa saja yang mereka ni kata ikut Nabi Ibrahim. Tapi kenapa tengok Baitul Maqadis ni ikut orang lah tu. Ha, lebih kurang macam tu lah kan. Adalah ayat-ayat yang sangat menghiris perasaan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka Ibnu Abbas... Ibnu Abbas menceritakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah dan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan agar menghadap Baitul Maqdis untuk menjinakkan hati Yahudi di Madinah. Salah satu uh, planning Allah Subhanahu wa taala untuk menghadap muka ataupun menghadap badan kita saat kita bersolat ketika itu di, uh, ke arah Baitul Maqdis adalah salah satu poin terpenting adalah untuk menjinakkan hati-hati orang Yahudi. Musimah yang dirahmati oleh Allah Bukan Allah Ta'ala tak tahu perangai orang Yahudi ni Allah Ta'ala maha tahu Namun Allah Ta'ala nak zahirkan kepada kita Nak zahirkan kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Yang mana Nabi juga adalah makhluk Allah Ta'ala maha tahu apa yang bakal turun Dengan apa ayat kenapa diturunkan dan sebagainya Allah Ta'ala maha tahu semua Sebabnya Al-Quran ini awal lagi adalah Daripada Loh Mahfuz kemudian diturunkan di Baitul Azzah dalam keadaan yang sempurna maknanya tercatat pada awal lagi sejak awal lagi dah tercatat macam tu kemudian barulah turun ke dunia dengan sifat yang sikit-sikit kadang-kadang mengikut peristiwa yang dipanggil sebagai asbabun nuzul kadang-kadang diturun tanpa ada apa-apa peristiwa pun ada Masya Allah Tabarakallah itu menunjukkan kepada kita Allah Ta'ala maha tahu lebih awal sebab Allah Ta'ala yang buat ayat Al-Quran tu Bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah tabarakallah. Pernah dalam satu hadis yang lain, ada um sama ada Malaik, uh, Nabi Adam dan juga Nabi Musa. Nabi Musa pernah bertelagah sekejap dengan Nabi Adam kamu lah dulu yang sebabnya orang uh, kena turun ke dunia ha, Macam tu lah lebih kurang Lepas tu Nabi Adam pun ada IQ lagi kepada Nabi Musa Kamu lah gini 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 dengan umat kamu Umat hebat bagi istimewa lah Tapi macam ni punya perangai umat kamu Macam tu lah lebih kurang Tapi apa yang dinyatakan oleh Nabi Adam uh, Kenapa kamu nak IQ aku, nak marah aku Sedangkan ayat Al-Quran ini telah diturunkan 40 ribu tahun sebelum adanya manusia mana telah dicatatkan semenjak awal lagi Maka peristiwa ni akan berlaku Itu bukan kesalahan aku eh, Itu cara nak mengelak lah kan Kita kata Masya Allah tabarakallah. Kita pula jangan pula guna istilah tu Allah Ta'ala dah takdir dan dah aku jadi macam ni hmm. Kenapa kamu nak salahkan aku? Lepas tu kena pelempang sedah kawan tu pun kata Allah Ta'ala tak lah aku pelempang kamu ni. Masya Allah janganlah guna keedah-keedah yang macam tu kan. Jadi kita kena ada berlapik. Tapi untuk kita pengetahuan kita semuanya Allah Ta'ala dah catik di sana. Masya Allah tabarakallah. Cuma kita kena ingat satu perkara. Setiap peristiwa, setiap takdir yang berlaku pada kita mengikut pilihan kita dan Allah Ta'ala sempurnakan sebab Allah Ta'ala akan memudahkan apa yang kita pilih kulumuyassar lima khuliqalahu apa yang kita pilih Allah Taala akan mudahkan jalan kita ha, maknanya manusia kena ada ikhtiar ikhtiar faiza 'tsamta fa tawakkal 'ala Allah apabila kamu berazam maknanya dalam konteks usaha kemudian serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala Allah tabarakallah jadi musimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala tujuan pertama menjinakkan hati-hati orang Yahudi Orang Yahudi ni Masya Allah Tabarakallah Kita faham Perangai mereka Daripada dulu dan kini Apa yang dicatat dalam Quran Sama sebijik Tak berbeza sekalipun Dan orang mukmin Apa yang dicatat dalam Quran Dengan orang Islam Yang ada di luar ni Sangat-sangat tak sama Betul Dalam orang Yahudi sama Yang cerita dalam Quran Tentang perangai Tentang sikap orang Yahudi ni Masya Allah Melakukan penipuan Demi penipuan yang di, sampai dimurkai oleh Allah subhanahu wa ta'ala Sebab mereka orang yang berilmu Tetapi mereka memutar belik Sehingga mereka termasuk dalam golongan orang yang dimurkai oleh Allah subhanahu wa ta'ala Jelas kita baca Itulah perangai mereka Itulah sikap mereka Tetapi orang Islam Yang dalam Al-Quran Sebagaimana yang Allah ta'ala gambarkan InsyaAllah ta'barakallah, akhlaknya, Allahu Akbar, kebersihannya, Allahu Akbar, penyusiannya, hatinya, hatinya yang bersih orang Islam. Tapi sama tak dengan kita di luar ni? Masya Allah tak berani nak mengaku semua kan Tapi at least walaupun Allah Ta'ala tunjuk macam tu kepada kita Kita kena berusaha ke arah tu Bukan untuk tak apalah kita orang luar ni tak. Jangan-jangan kita kena usaha untuk jadi sebagaimana apa yang Allah Ta'ala tulis Apa yang Allah Ta'ala telah rakamkan dalam Al-Quran Sifat-sifat orang mutaqin bagaimana Orang mukmin bagaimana Maka kita kena berusaha menjadi seperti itu InsyaAllah Minta kepada Allah mudahkan segala usaha kita Amin Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menghadap ke Baitul Maqdis selama beberapa bulan. Nah, beberapa bulan inilah ulama mengatakan ada ulama kata 17 bulan, ada ulama kata 16 bulan, iaitu setahun lebih. Lama tak? Dalam dalam keadaan yang macam tu, masya-Allah tabarakallah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila disebut dalam satu ayat yang lain mungkin ada dalam ayat yang seterusnya sebab kita tengok akan sebelah ni Rasulullah bukannya kita kata hati Rasulullah masih dekat masih teringin ataupun berusaha berkeinginan supaya Allah Subhanahu Wa Taala memberi satu wahyu ataupun perintah supaya dialihkan kiblat itu ke Kaabah. Itu sebab ada ayat Al-Quran kalau kita tengok dekat sebelah ni Auzubillah minasyaitanir rajim qad nara taqalluba wajhika fis sama kerap kali kami melihat engkau wahai Muhammad berulang-ulang mengatah ke langit maksudnya Allah Subhanahu wa taala mengatakan qad nara kerap kali bukan kadang-kadang ataupun kerap kalilah lah kalau sebut Uh, kalau selepas tu ada fi'al madhi makna itu akan jadi sesungguhnya qad itu sesungguhnya kalau selepas itu fi'al mudhari' mana qad itu maksudnya kadang-kadang maksudnya bukanlah Rasulullah pidok tala setiap kali dok kerja langut ke atas banyak lagi Rasulullah nak kena buat kerja maknanya tapi detikan sesekali itu Rasulullah me melihat ke atas seolah-olah menunggu wahyu ataupun perintah agar Allah taala memerintahkan supaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengarah akan kiblat ke Kaabah. Itu antara cita-cita dan impian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, kemudian Yahudi yang selalu namun Yahudi yang selalu mengejek Nabi dan sahabat dengan mengatakan mereka meniru kiblat kita tetapi tidak mahu mengikut agama kita. Nak ikut orang tapi tak nak ikut agama orang. Ah ha, macam itulah lebih kurang Yahudi dia kata dia mengejek Rasulullah SAW Tapi kiblat nak sama. Agama tak mau sama. Apakah he? Ha, ah macam itulah lebih kurang kan. Ayat-ayat yang sangat-sangat menyiksa batin Rasulullah SAW Lalu jiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tersepit dengan ejekan dan penghinaan itu. Maka baginda sangat ingin kembali ke kiblat Nabi Ibrahim. Allahu akbar, masya-Allah tabarakallah. Sebab itulah baginda kerap kali memandang ke langit. Kerap kali itu bila teringat saja pandang ke langit, bukan bermaksud pandang selama-lamanya. Ya. Kemudian sebab apa Rasulullah melihat ke langit kerana menunggu turunnya wahyu agar kembali ke arah Kaabah iaitu maka pada saat itu turunlah ayat berikut. Jadi muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, saya nak terangkan sedikit. Kenapa disebut sebagai saya qulus sufaha? Sa itu menunjuk akan berkata orang-orang bodoh. Sa tu akan berkata menunjukkan bahawa ayat Al-Quran ini lebih awal Allah Ta'ala dah turunkan. Saya dah cerita tadi. Maka sa ni dalam pengetahuan Allah. Allah Ta'ala tahu dah. Cuma Allah Ta'ala nak menunjukkan ayat ini kepada Nabi Muhammad SAW dan juga kepada para sahabat seterusnya kita. Kita makhluk. Kita ni tak tahu. Tak ada pengetahuan macam Allah. Allah Ta'ala maha mengetahui segalanya Maka cumanya bukanlah menunjukkan bila Allah Ta'ala turun ayat ini Allah Ta'ala tak tahu tetapi nak menunjukkan kepada kita Itu sebab muslimat yang dirahmati oleh Allah Digambarkan kepada kita dalam hadis cerita-cerita tentang syurga neraka Hari kiamat, bagaimana dibangkitkan, bagaimana keadaan mahsyar dan sebagainya Semua tu diceritakan belum berlaku lagi, betul tak? tapi dah diserta benda tu akan berlaku kepada kita. Semua tu dalam pengetahuan Allah. Itu sebab kalau kita melihat orang-orang yang ditanya dalam kubur dan sebagainya, kita macam heran. Ada tak kadang-kadang heran, betul ke ni? Betul ke ni? Um, uh, jenazah mayat setelah mana diangkat mayat orang mukmin setelah mana diangkat ke langit, masya-Allah tabarakallah, disambut oleh para malaikat macam macam apa? Pasbot ni. Sam, apa dia dikata di, uh, disambut Samping-menyamping Berebut-rebut untuk sambut Sampai ke langit Sampai pula di langit Para penduduk para penduduk langit Memuji-muji keadaan mayat tersebut Masya Allah wanginya Ni mayat siapa ni Jenazah siapa ni Masya Allah wanginya Sebab apa dikafankan dengan Kafan sutera daripada syurga Kemudian diletak pula wangian-wangian Yang Masya Allah tabarakallah Semua tu semua bukan dalam pengetahuan kita Betul muslimat semua itu dalam pengetahuan Allah. Lalu dikhabarkan, ha? dikhabarkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diceritakan kepada kita. Semua itu bukan dalam pengetahuan kita. Kenapa diceritakan kepada kita? Satu motivasi untuk kita jadi orang beriman. Bila sebut banyak orang yang beriman, kita lah tu. Bila kita baca tentang kisah-kisah orang yang beriman yang dilayan dalam syurga, dilayan dalam apa di, di langit yang ketujuh, dilayan dalam kubur sendiri, Diluaskan 77 hasta Siapa lagi kalau bukan kita Berangan-angan Kita mendoakan itu adalah kita Walaupun kita tengok-tengok Ya Allah betul kan ni betul kan ni Ini hadis Masya Allah tabarakallah itu semua dalam pengetahuan Allah subhanahu wa ta'ala. Bukan dalam pengetahuan kita. Itu sebab bila sebut saya kulu akan berkata. Mereka akan berkata. Menunjukkan Allah ta'ala nak bagi tahu dekat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mereka ni memang Sekejap lagi mereka akan kata macam ni lah ha, Lebih kurang macam tu lah Sebab apa? Semua tu dalam pengetahuan Allah Maka Kenapa disebut sufaha orang-orang bodoh? Ha, sebab apa orang Yahudi ni tak bodoh sebenarnya Orang Yahudi ni faham Taurat, Injil Semua faham Zabur faham Ada kitab Talmud lagi Faham lagi Kitab Talmud ni Masya Allah Tabarakallah Tafsir yang cukup banyak Diselewinkan cukup-cukup Masya Allah Tabarakallah Mereka bukan orang yang bodoh mereka faham ada ilmu agama Mereka sembunyi ilmu tersebut Tetapi kenapa Allah taklah sebut bodoh kepada mereka Kerana mereka ni buat-buat bodoh Maka layaklah disebut bodoh Tahu ada syurga neraka Tahu ada pembalasan Tapi mereka menyeleweng Kerana harta, kerana kuasa Kerana kehendak nafsu mereka Maka mereka layak digelar sebagai orang yang bodoh Muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sekejap lagi orang-orang yang bodoh ni antara manusia ni akan berkata Apa yang dia kata sini Sebabnya musimat yang dirahmati oleh Allah SWT Kalau kita lihat di sini Orang-orang yang bodoh, yang kurang akal akan berkata Apa sebabnya yang menjadikan orang Islam berpaling daripada Qiblat Mereka menghadap selama ini bila mereka melihat satu peristiwa di mana selepas 17 17 bulan berlalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat ketika itu Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam kalau kita tengok wahyu tersebut dalam ayat yang kita tengok selepas ini Falanwalliyannaka qiblatan tardaha Maka kami benarkan engkau berpaling menghadap kiblat yang engkau sukai. Ya. Kemudian fawal wajhaka kasatr masjidil haram. Oleh itu palingkanlah muka muka arah masjidil haram yang mana masjidil haram itu terletaknya di Kaabah. Kenapa Rasulullah Sallallahu ha, Alaihi Wasallam diarah untuk berpaling ke arah masjidil haram? Karena pada saat itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang solat di masjid apa tu? Masjid Qiblatain. Masjid Qiblatain. Kita kalau pergi umrah kadang-kadang boleh turun, kadang-kadang tak boleh turun. Kadang-kadang uh, mutawif kata kita tengok daripada atas bas je, kita tengoklah atas bas saja. Kadang-kadang kita pergi pula pada hari yang lain, pada waktu yang lain dapat pula rezeki boleh turun. Pada saat itu berlaku waktu Zuhur dan Asar itu sebabnya masjid kiblatain dua kiblat masya-Allah tabarakallah macam mana proses dia muslimat mesti tertanya-tanya ha, macam mana waktu diturunkan wahyu tu proses berlaku uh, merubah badan tu macam mana apakah pakat-pakat pusing macam mana pula dengan pergerakan yang yang banyak dan sebagainya. Masya-Allah tabarakallah. Janganlah duk terbayang macam masjid Al-Falah ni sekali dia punya aa, makmum dia sepanjang panjangnya. Tak. Ni adalah aa, sebagaimana yang kita ketahui barangkali makmum ketika itu satu saf ataupun dua saf. Mana sikitlah imam yang ada di depan. Maka Rasulullah boleh melangkah ke belakang, makmum melangkah ke ke depan Rasulullah berpaling Masya Allah itulah yang telah dinukilkan oleh para ulama Allahu Akbar Waktu berlaku itu adalah waktu zuhur dan asar di Masjid Al-Qiblatin Sedangkan aa, di Masjid Quba mereka mendapat info peristiwa ini pada waktu subuh jadi bukanlah macam kita semenjak bagi tahu tu WhatsApp semua dapat segera dapat. Ha, Masya Allah tabarakallah satu dunia boleh dapatkan senang saja tak. Pada zaman tu walaupun Masjid Qubat dengan Masjid Qiblatin taklah jauh mana, betul tak? Tak jauh mana sangat. Tetapi nak dapat info tu, nak dapat orang utusan yang diutuskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengkhabarkan berita gembira ini makan masa. Mereka mendapat pada waktu subuh. Lalu ada pula yang tertanya-tanya macam mana kami yang dah macam mana nenek moyang ataupun ayah-ayah mak-mak kami yang sebelum ni yang duk semayang semalam 17 bulan menghala ke Baitul Maqdis Apakah diterima amalan mereka? Masya Allah, tabarakallah, muslimat yang yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Ringkaskan di sini bagaimana Allah subhanahu wa ta'ala menjawab dalam surah Al-Baqarah ayat 143. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَؤُوفُ الرَّحِيمُ Ha, kalau kita tengok dalam ayat dalam buku tu ada Dan Allah Ta'ala tidak akan menghilangkan Mensiasiakan iman kamu Sesungguhnya Allah Ta'ala amat melimpah belas kasihan dan rahmatnya kepada orang-orang yang beriman Muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala Apabila dipersoalkan, sahabat mempersoalkan Macam mana yang sebelum ni solat-solat kita Macam mana nenek-nenek uh, kita, ayah-ayah kita yang sebelum ni Duk solat ikut menghala ke Baitul Maqdis Kemudian mereka meninggal dunia Apakah diterima mereka punya solat? Kemudian muslimat cuba tengok Allah Taala jawab, "Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum." Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan menghilangkan, mensia-siakan iman kamu. Kenapa Allah Taala tak sebut solat? Kenapa Allah ta tak sebut iman di situ? Kerana kebersamaan iman, hakikat iman dengan hakikat solat sama. Iman at-tasdiqu bil qalbi. Wa takrir bil lisan membenarkan dengan hati dan melafazkan dengan lisan. Membenar dengan hati itu dengan keimanan kita percaya kepada Allah dengan rukun iman itu kemudian takrir bil lisan. Nak bukti keimanan kita dengan apa? Dengan lisan. Apa kalimat bukti tersebut? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kemudian wal amalu bil jawarih. Kemudian tunjukkanlah Nah, perbuatan kita melalui apa? Melalui solat lima waktu, melalui rukun Islam lah. Solat lima waktu, puasa di bulan Ramadan. Maknanya hakikat iman dan solat itu sama. Itu sebab Allah Ta'ala mengatakan Allah tidak akan menghilangkan Mensiasiakan iman kamu Maksudnya Allah tidak akan menghilangkan Ataupun mensiasiakan Salat kamu Allahu Akbar, Masya Allah, Tabarakallah Ini satu jawapan yang sangat uh, Yang sangat jelas kepada orang-orang yang bertanya musimah yang dirahmati oleh Allah seperti mana halnya para ibu bapa sahabat-sahabat terdahulu yang mana mereka ni sebelum turunnya ayat sebelum turunnya ayat mengharamkan pengharaman minum arak maka pada saat itu orang-orang Islam ada yang masih lagi minum arak kemudian ada yang meninggal pada ketika itu Maksudnya sebelum turunnya ayat pengharaman Arab Maka bila turun saja maka pakat bertanya kepada Rasulullah SAW Macam mana dengan mak ayah yang sebelum ni Yang minum Arab dan sebagainya Maka yang belum berlaku, belum disyariatkan Maka tidak mengapa InsyaAllah muslimat yang dirahmati oleh Allah SWT Allah SWT maha pemurah lagi maha maha penyayang Allahu Akbar MasyaAllah Maka kemudian kita tengok um, pada ayat yang seterusnya palingkanlah muka ke arah Masjidil Haram iaitu di mana terletaknya Kaabah dan di mana sahaja kamu berada maka hadapkanlah muka kamu ke arahnya sesungguhnya orang Yahudi dan Nasrani telah diberikan kitab mereka mengetahui perkara itu iaitu berkiblatkan Kaabah Musimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kitab Yahudi dalam kitab Nasrani, Taurat, Zabur dan Injil dinyatakan kepada mereka. Iaitu tanda-tanda kenabian, tanda-tanda Nabi akhir zaman yang mana Nabi ini akan solat dua kiblat dinyatakan kepada mereka tetapi mereka menyembunyikan ilmu itu bahkan mereka memperolok-olokkan Allahu akbar perangai orang Yahudi ni masya-Allah muslimat yang dirahmati oleh Allah kalau kita baca sakit hati kita tapi kadang-kadang kita tak sedar kita mengikut langkah mereka sejengkal demi sejengkal. Nanti dalam kisah dalam dalam buku ni juga dia khabarkan bagaimana seorang Yahudi ditempeleng oleh Sayyidina Abu Bakar yang lembut tu. Tak dapat bayangkan kalau Sayyidina Omar yang tempeleng rasanya memang hilang kepala dah lah Yahudi tu. Ni Sayyidina Abu Bakar nanti cerita ada dalam muka surat yang seterusnya. Muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka bukan tak tahu dan mereka tahu Tetapi mereka menyeleweng Mereka membuat tuduhan Mereka tahu bahawa Nabi akhir zaman Nabi ini akan solat Dan akan mengadapkan kepada dua qiblah Semua dicatatkan dalam buku Taurat, Zabur dan Injil Tetapi mereka menyeleweng Allahu Akbar, Masya Allah, Tabarakallah Kemudian mereka mengetahui bahawa perkara kiblat ke Kaabah itu adalah perintah yang benar daripada Tuhan mereka dan mereka dan Allah tidak sekali-kali lalai akan apa yang mereka telah lakukan. Setelah perubahan kiblat berlaku, maka orang-orang munafik dan Yahudi bertanya, "Apakah yang menyebabkan mereka itu tetap tidak tetap?" dah berlaku perubahan tadi masa ikut kiblat diorang, orang kata hmm nak ikut kita lah tu tapi tak ikut agama kita tapi bila dah berlaku pula perubahan kiblat maka mereka pun duk tanya pula eh ni apa iman tak tetap, tetap ni lebih kurang macam tu lah sekejap sana sekejap sini tak istiqomah langsung ni kenapa ni maka ayat-ayat itu keluar daripada mulut orang Yahudi dan juga orang musyrikin Allahu akbar masya-Allah tabarakallah apa yang mereka kata lagi kiblat mereka ni selalu berubah sekejap ke sana ke se, sekejap ke mari. Lantas Allah Subhanahu Wa Taala terus menurunkan ayat ini sebagai jawapan kepada pertanyaan mereka yang sengaja untuk meragukan umat Islam. Apa yang ayat apa yang Allah Taala letakkan kepada kita untuk kita jadikan sebagai panduan iaitu tentang Allah Taala menyebut saya qulus sufah mereka akan berkatalah mereka orang-orang yang bodoh itu masya-Allah tabarakallah dan Allah Taala akan mengajar kita bagaimana nak cakap kepada mereka iaitu orang-orang yang bodoh yang kurang akal pertimbangannya akan berkata apa sebabnya yang menjadikan orang Islam berpaling daripada kiblat yang mereka yang mereka menghadapkan selama ini katakanlah wahai Muhammad Allah Ta'ala perintahkan supaya Nabi Muhammad menyebut, katakan kepada mereka. Qul lillahi al-mashriq wal-maghrib. Katakanlah wahai Muhammad, timur dan barat ini adalah kepunyaan Allah. Di mana sahaja sekalipun, timur dan barat ini adalah kepunyaan Allah. Suka hatilah Allah Ta'ala nak suruh hadap ke mana? Lebih kurang macam itulah. Itu semua milik Allah. Daripada timur dan ke barat adalah milik Allah dan ia memberikan petunjuk kepada siapa yang dikehendaki ke jalan yang lurus maknanya dengan kehendak Allah Allah taala memerintahkan kepada siapa yang dikehendaki dalam soal ini dalam keadaan ini adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya Allah taala menunjukkan ke jalan yang lurus namun namun sahabat yang dirahmati oleh Allah ayat ini juga diguna pakai oleh orang Syiah itu sebab kalau kita tengok dia orang solat suka hati dia orang tala. Dalam satu masjid, seorang boleh tala ke sini, seorang boleh tala ke kanan, ke kiri, seorang tala ke depan, seorang boleh tala ke belakang. Suka hati. Sebab apa? Mereka kata ayat ini ditafsirkan oleh ahli-ahli agama mereka mengatakan bahawa ayat ini menunjukkan bahawa boleh menghadap ke mana arah yang kita suka. Allahu Akbar, Masya Allah, Tabarakallah Jangan salah untuk menafsirkannya Insya Allah okay, Jadi muslimat yang dirahmati oleh Allah Ibnu Umar radhiyallahu an berkata Ketika mana umat Islam sedang solat subuh di Quba ha, Tadi saya cerita Tiba-tiba datang kepada mereka Seorang lelaki memberitahu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Telah diperintahkan menghadap ke Kaabah kita pun dengan satu cerita yang lain kata waktu zuhur dan waktu Asar Jadi bila kita harmonikan kedua-dua Kedua-dua ayat ini Menunjukkan kepada kita bahawa Bahawasanya berlaku Peristiwa tersebut pada waktu Zuhur Tapi yang sampai info kepada mereka Di Masjid Quba pada waktu subuh Allahu Akbar Jadi Rasulullah SAW Telah diperintah menghadap ke Kaabah Maka orang-orang yang Pada waktu itu sedang solat di Baitul Maqdis Segera beralih ke arah Kaabah Imam Ibn Qasir mengatakan bahawa sebahagian ahli tafsir menyebut bahawasanya perubahan Qiblat itu berlaku pada waktu zuhur. Sebagaimana yang saya sebut tadi ini, Masya Allah, Tabarakallah. Maka selepas terjadinya peristiwa perubahan Qiblat ini, para sahabat tertanya-tanya sebagaimana yang telah saya ceritakan tadi bagaimana keimanan orang-orang sebelum mereka dan solat mereka sebelum ini jadi ayat ini Masya Allah Tabarakallah pada asalnya dimasukkan dengan hadis tersebut Masya Allah Tabarakallah hadis Rasulullah disuruh untuk solat dan hala kepada Baitul Maqdis turun ayat Al-Quran memasukkan hadis tersebut Masya Allah, Tabarakallah Di atas sebab itulah Maka kita faham bahawa Peristiwa daripada ayat Saya Qulus Sufaha Menunjukkan kepada kita Ada asbabun nuzul Dan ada kisah Di sebalik ayat tersebut Masya Allah, tabarakallah Muslimat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Saya kira insya Allah sampai satu tajuk ni dulu Sama-sama boleh kita hadam Moga Allah ta'ala fahamkan kita dengan agamanya Allah ta'ala meluruskan niat kita sebaik-baiknya Lillahi ta'ala Akhir kalam Wa billahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi